saya Fema Faris. Panggil je Farid. Saya ibu 8 tahun. Kelakar? Itulah saya. Okey, jap dengar ni. Why did a boy throw a butter at the window? Because he want to see a butterfly. Hahaha, kelakar kan, kelakar? Bila free time, Falik suka berlakon, suka main game, suka main bola, suka main piano. Falik banyak berlakon dalam YouTube channel saya. Nama YouTube channel saya ialah Falik Grand Adventure. Falik ada banyak buat pretend play. Macam yang polis-polis tu, askar-askar tu. Okey, terima kasih. Bye-bye. Hai, nama saya Arifilmi. Saya seorang yang ceria. Kalau awak first time nampak saya, saya ni macam sombonglah. Tapi kalau awak dah start the conversation dengan saya, saya ni kelakar orangnya. Saya boleh menari lagu Korea. Siapa-siapa yang minat K-pop tu, kita geng lah. Harapan saya dalam Cherry Popstar, of course saya nak menang lah. Siapa yang tak nak menang kan? Tapi menang tu bukan tujuan yang utama lah. Saya masuk Cherry Popstar ni sebab saya nak berkenalan dengan orang baru, mendapat lebih ilmu dalam pertandingan TV. Hai semua, nama saya Zuhaira Amanina Farhana. Boleh panggil saya Amani. Saya berumur 12 tahun dan berasal dari Johor. Karakter saya adalah orang yang jenis introvert bila first meet dan biasa berjumpa, saya orang yang jenis extrovert. Saya suka melukis anime. Even pun melukis tu macam lama, still cantik. Perfect gitu lah. Tak terlalu perfect lah, tapi bagi saya memang okey lah lukisan saya tu. Just nak buat yang terbaik. Saya tak nak fikirkan benda-benda pasal pertandingan, tetapi pasal persembahan saja. Hai, Assalamualaikum. Nama saya Nur Masyawi Zahira. Boleh panggil Adik Masya. Karakter saya ni ialah seorang yang periang. Keistimewaan saya, saya kecil tapi comel. Ramai yang cakap saya ni macam Ella. Tapi kalau boleh, saya nak jadi diri saya sendiri. So, macam saya ni ada kelebihan saya sendiri. Macam Aunty Ella pun ada kelebihan Aunty sendiri. Harapan saya nak masuk Cherry Popstar ni, saya nak banggakan ibu dengan ayah. Seronok-seronok macam fun je. Susu protein, telur 30 biji. Susu protein. One more. Sana? Okey. Susu protein 30. Hai semua, nama saya Diaraidah Alisha. Umur saya 11 tahun dan saya berasal daripada Pahang. Dan saya punya karakter seorang yang periang, seorang yang manja dan kadang-kadang saya ikut nangis. Selain menyanyi, saya boleh berlakon. Saya boleh lakukan watak-watak, tak sedih. Apa dah cakap kan? Jangan main abang Evon. WhatsApp abang ni jadi janda. Kenapa baca? Keluar dari rumah ni. Okay, harapan saya nak banggakan mak bapak, nak tunjukkan saya punya bakat dan